Baik, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Kama yang bagi li jalali wajikal karim wa azim sultani Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Amma ba'du Terima kasih Datuk Seri Syahniza Samsudin Sudi mengundang untuk bicara wara pada malam ini Seterusnya yang kita raikan seluruh para penonton dan pelayar-pelayar kita yang menonton yang dari utara kita doakan sejahtera yang dari timur kita doakan makmur yang dari barat mudah-mudahan dapat berkat yang dari selatan moga dapat keampunan malam ini kita nak mengucapkan tahniah kepada seluruh rakyat Malaysia yang begitu hebat sekali dalam memperjuang dan menyokong perjuangan rakan-rakan saudara-saudara kita di Palestin Begitu hebatnya netizen kita hingga kan Israel pun lah. Koyak koyak. Koyak serendah habis. kata ni apa bangsa. <laughs> Bayangkanlah Israel itu boleh jadi betul-betul mengalah dia dengan kita dalam bab-bab mental mental. Mental. Tahniah kita ucapkan kepada anak muda kita khususnya. Ini satu benda yang baru. Sebenarnya perjuangan Palestin ni dah lama, hmm. tapi tahun ni mungkin generasi yang baru ni dia lain macam sikit. Hmm. Jadi kita dalam semangat ini kita nak membetulkan balik semangat itu supaya jangan tergelincir daripada landasan. Utamanya kita menyokong perjuangan Palestin ini bukan kerana patut agama semata-mata. Kerana untuk nak memahami perjuangan Palestin ini tidak perlu jadi muslim pun. Kalau rakan-rakan kita yang menonton ini, kalau non muslim silakan menyokong. Cukup kita jadi manusia saja. Kita boleh faham bagaimana keperitan yang dihadapi oleh penduduk-penduduk di Palestin sudah begitu lama sekali. Sebab itu bagi kita orang Melayu khususnya Orang tua-tua kita ada pesan Kalau kita sama sedara mara ni Cubit per kanan, per kiri terasa Halusnya bahasa orang tua dia guna cubit Cubit ni benda sangat lah Bukannya lempang terajang tak, cubit Maka kalau cubit per kanan, per kiri terasa Apatah lagi sedara-sedara kita Seakidah menyembah Tuhan yang sama Percaya Nabi yang sama Akidahnya pun sama Bukan hari ni dicubit Dimacam-macamkan oleh orang-orang Zionis ini jadi sudah pastilah kita juga terasa. Sebab itu, saudara-saudari sekalian, kita tak gunakan Israel lah, kita panggil Yahudi lah, lebih, lebih sesuai untuk dipanggil kepada mereka ini. Bangsa Yahudi ni, dia bukan manusia je marah. Allah pun marah pada bangsa Yahudi ni. Dia bangsa yang dimurkai oleh Allah. Sebab itu dalam semayang, kita selalu baca dalam fatihah, Siratul ladhina an'amta alaihim, ghairil maudubi alaihim waladhalin. Amin. Kita minta kepada Allah tunjukkan kita jalan yang lurus, bukan jalan orang-orang yang kau murkai dan bukan juga jalan-jalan orang yang sesat. Para ulama mengatakan bahawa yang dimaksudkan sebagai orang yang dimurkai itu adalah orang-orang Yahudi. Kenapakah bangsa Yahudi ni Allah Ta'ala murka? Allah Ta'ala ni tuan-tuan, dia sifat dia penyayang. Allah Ta'ala ni dia punya sifat penyayang melebihi daripada kemurkaan dia. Tetapi kalau dalam bak Yahudi ni betul-betul dia marah sungguh pada orang Yahudi. Apa sebab? Kata para ulama, orang Yahudi ni pertama sekali adalah dia adalah bangsa yang mengetahui kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetapi mereka menentang secara terbuka. Sebab itu Nabi kita pun jarang marah ke orang. Tetapi Nabi kalau dengar orang Yahudi zaman baginda Bani Nadir misalnya, Nabi terpaksa putuskan perjanjian Nabi halau mereka daripada Madinah Apa sebab? Mereka buat kesalahan Dia ada perjanjian MOU Jadi warga negara Madinah Walaupun you tak nak sembah Allah Okey Tapi you mesti ikut peraturan Antaranya jangan bergaduh Jangan bunuh Dia bergaduh sampai bunuh-bunuh Jadi Allah Ta'ala Mengintahkan supaya Dia orang dibayar diat Bayar denda Bila Nabi nak pergi Buat urusan di kampung Bani Nadir Dia pakat nak lempar batu besar Atas kepala Nabi. Itu yang turun surah Al-Hashar. Ayat 2 sampai ayat yang seterusnya. Jadi, dia sentiasa kianat kepada Nabi. Sebab itu Allah Ta'ala sangat murka kepada bangsa ini. Yang kedua, orang Yahudi ini, dia bangsa bunuh ramai Nabi. Setakat kita tengok dia bunuh kanak-kanak, bunuh perempuan, ini biasa. Dia bunuh berapa ramai Nabi. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran ayat 112... Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatillah wa yaktuluna al-anbiya bi ghairi Allah Taala sebut perangai Yahudi ini mereka pertama sekali tak pernah ikut segala perintah Allah dan yang kedua yaktuluna al-anbiya mereka bunuh para nabi. Para ulama membahaskan berapa ramai nabi yang dibunuh oleh orang Yahudi. Kata Imam Jalaluddin, orang Yahudi telah bunuh 43 orang nabi dan bunuh 170 orang pengikut-pengikut Nabi yang dia bunuh itu. Berdasarkan riwayat daripada Abu Ubaidah dalam Musnah Al-Firdaus, ada satu bani Yahudi nama Bani Quraizah. Mereka bunuh 43 orang Nabi pada siang hari. Dan bunuh 112 orang pengikut Nabi-Nabi itu pada malam hari. Kata Imam Al-Qurtubi, orang Yahudi bunuh 300 orang Nabi dalam sehari. Dan antara Nabi yang mereka bunuh, Nabi Ilyas, Nabi Ilyasa, Nabi Zakariah. Ini antara Nabi-Nabi. Jadi kalau mereka ni bangsa bunuh Nabi, sebab itulah Allah Ta'ala murka kepada mereka. Tapi Ustaz, bukankah ada di kalangan Nabi ni daripada bangsa Yahudi? Si. Majoriti daripada Nabi adalah orang-orang Yahudi. Orang Israel kita panggil. Bani Israel, mereka keturunan Nabi Yaakob. Tapi inilah perangai mereka dan Allah Ta'ala kalau kita dah tengok Allah Ta'ala murka perangai Yahudi sebegitu, maka kita kena jauhi perangai itu. Perangai menolak kebenaran sampai peringkat membunuh ini yang Allah Ta'ala murka sangat. Maka, saudara-saudari sekalian, apa yang berlaku pada hari ini adalah benda yang telah berlaku berabad-abad lamanya. Ini perangai bangsa mereka. Dan hari ini, mereka berjuang apa yang berlaku di Israel atau di Palestin sekarang ini sebab mereka percaya kepada kebangkitan semula Yahudi. Mereka percaya bangsa mereka akan naik balik. Dalam eskatologi Yahudi, mereka wujud kepercayaan, satu kepercayaan kepada uh, Mashiach dia panggil. Mashiach ini macam kita menunggu Imam Mahdi, penyelamat-penyelamat. Uh, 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 macam Kristian, dia ada Mesiah, dia ada macam-macam. Uh, uh, uh. Bagi orang Yahudi, mereka juga percaya kepada Mashiach ini. Yang mana ia merupakan sebahagian daripada Rambam 13 Principles of Faith. Dia sangat percaya akan datangnya satu orang penyelamat. Dan penyelamat ini akan membangkitkan balik maruah bangsa mereka yang selama ini dihina. Sebab itu dalam Shemoneh Esrei. Shemoneh Esrei ini semayang orang Yahudi. Itu bahasa dia, dia lah tu. bahasa dia. Yahudi ni dia ada tiga kali semayang. Syakharib, Mincha, Ma'arif. Kalau Syakharib ni semayang subuh, pagi. Kalau semayang Mincha, zuhur, tengah hari dan semayan marif semayan maghrib maghrib lah lebih ha, jadi kalau orang kan? kita semayan ha. tiga kali je sehari lebih kurang Yahudi lah ha. juga perangainya orang semayan lima orang <laughs> semayan tiga orang <laughs> dengan Yahudi adik-beradik sajalah. ada semayan tak semayan lalu ha, itu teruk pada Yahudi <laughs> jadi mereka ini dalam Shemoneh Isri ini, semayan mereka ni antara doa yang dia pohon adalah Masyiah datang penyelamat untuk nak mengangkat balik martabat bangsa mereka tetapi dia beza dengan Uh, penyelamat savior dalam Kristian hmm. ataupun Imam Mahdi ni panjang pula huraiannya. Hmm. Jadi orang Yahudi dia percaya sebelum Masyiah datang dunia kena perang dulu. Jadi kena ada pergolakan. Ini ada dalam Ezekiel chapter 38 verse 16. Ada dalam kitab mereka. Jadi Masyiah ni nanti dia akan balikkan semula keamanan. Dia akan balikkan Israel dan juga Jerusalem ini akan balik jadi damai. Jadi tak keterlaluan kalau kita katakan segala yang berlaku ini dia nak merealisasikan apa yang ha, ada dalam kitab-kitab itu. -kitab memang terancang mereka. lah maknanya. Ha, sebab dia dia tengok dalam kitab dia, penyelamat dia datang dalam keadaan huru-hara untuk nak betulkan keadaan. Jadi, mungkin itu sebahagian daripada penyebab-penyebabnya. Dan kita kena ingat, bangsa Yahudi ini, dia sangat kuat agama. Dia sangat kuat agama. Dia pertahankan agama dia. Dan dia juga percaya agama kita hadir-hadir, dari-dari dia tahu semua. Bahkan masa saya di Timur Tengah duduk di Tanah Harap dulu. Kalau pagi-pagi uh, di Israel. Sebab kalau pergi ke Mesir sepadan dengan Israel itu kawasan Nuwaibak. Pernah pergi ke sana. Kita boleh tengok TV dia. Tengok radio dia. Dia ada siaran pasang Quran pun ada. Pasang Quran hmm, dengan terjemahan dia. Di, di, di Israel itu ada juga Islam. Ada Muslim. Ada Muslim. Dan dia pun tidaklah menghala. Bahkan jemaah tabligh pun ada. Oh. <laughs> Menjalankan keluar 3 hari, keluar 40 hari. Ada. Hmm. Dia... Ugama ni dia sangat raikan Tetapi dia nak merealisasikan segala Benda-benda yang disebut dalam kitab mereka ni Yang jadi begini Sebab itu mereka berpandangan Semasa dipanggil satu keadaan Dia panggil Oh lambah Oh lambah ni keadaan dunia akan menjadi begitu tenang sekali Jadi masa itulah Israel ni akan kembali berkuasa Tapi mesti ada pergolakan dulu Pergolakan dulu Ini yang berlaku sekarang itu yang berlaku sekarang. Tapi yeah. ustaz uh, kalau kita baca dalam sejarah ya, uh, pergolakan ni ustaz pun sebut tadi bukan perkara baru. Sebenarnya yeah. dah dah beratus tahun pun sebenarnya. Tak uh, tak kan? Jadi jadi kenapa uh, perkara ni berlaku? Sebab so, kita pun tahu zaman Sena Omar, yeah. Umar, untuk zaman Saidina Ayubi, uh -huh. uh, zaman kerajaan Uthman ni kan? Uh -huh. Jadi sampai sekarang uh, kenapa benda ni tak boleh nak selesai-selesai ustaz? Selain daripada dia memang nak suruh bergolak je, nak suruh kelahi je jadi kan? Mm -mm. Jadi adakah um, ini adalah satu uh, orang kata kalau orang-orang baca budak-budak muda kita baca kurs kurs. Ha, ha. Sumpahan eh. Sumpahan ke? Tak mau tak mau molek-molek ni. Dia begini. Hmm. Punca jadi pergolakan ni sebab dia berebut tempat yang sama. Hmm. Baitul Maqdis, Jerusalem, ini adalah tanah yang menjadi sentimental pada tiga agama. Ya, yeah, tanah suci, Bu suci tiga dia. agama. Bukan hmm. sekadar Yahudi Israel orang Islam betah lagi sebab ya. itulah bumi Siramairahnya ya, itulah kita bumi kiblat kita yang pertama ya. nabi kita pernah di situ ya. pernah jejak kaki di situ kita ada nilai sentimental yang begitu kuat ya. dan bagi orang Kristian uh, pun mereka ada gereja-gereja lama di sana yeah. dan ramai daripada nabi-nabi keturunan Israel pun memang makam mereka di sana, lahir di sana, gelanggang mereka di sana. Jadi disebabkan ketiga-tiga agama samawi ni rasa sentimental pada tempat yang sama, jadi itu yang jadi pergolakan. Mm -hmm. Tetapi benda ini selama bertahun-tahun beratus-tahun tak ada masalah. Tapi bila munculnya satu kumpulan di dalam Yahudin dipanggil Zionis Zionis ni yang banyak tak lain macam sikit. Dia Zionis ni mereka ambil daripada pada perkataan uh, Zion. Zion ni satu bukit yang terletak mereka katakan di situ terletaknya the Temple of Solomon ataupun Haikal Sulaiman. Tapak itu sekarang betul-betul dekat Dome of the Rock ataupun uh, ah, Kubah Tsakhra. Yang, yang, yeah. tu. yang sebahagian daripada Aha. Masjidil Masjid Al-Aqsa. Yeah. Jadi puak Zionis ni dia dia yang agak ekstrem sikit. Mm -hmm. Baik itu, kita tidak kata semua orang Yahudi ni ini, Saitonirajim, semua tidak. Uh -huh. Ada yang, bahkan ada yang menyokong, bawa yeah. banner sana sini. Yeah, yeah. Mereka pun tidak bersetuju dengan apa uh -huh. yang berlaku. Sebab yang betul-betul buat kezaliman ini, pok-pok Zionis ini, yang ada satu pahaman bahawa dialah yang paling bagus, dia yang paling berhak dia tak boleh nak berbagi. Sebab itu, kalau kita rujuk kepada sejarah, mereka tak boleh tidak, mesti berusaha mengambil balik Al-Aqsa. Sebab mereka mendakwa Al-Aqsa itu adalah tapak asal kepada Temple of Solomon. Ataupun Kuil Sulaiman lah, bah, ah, kalau dalam bahasa kita. Uh -huh. Apa cara mereka buat? Seawal tahun 1929 lagi, sekumpulan Yahudi yang ekstremis ini, daripada kumpulan kita panggil Kacaneh ataupun Kah ini, dia dibantu oleh tentera-tentera British pada zaman itu untuk menyebu masuk ke dalam Masjid Al-Aqsa. Dan mereka tukar tembok buruk tempat Nabi dikatakan tambak buruk, di situ, dia tukar jadi kotel. Kotel ni tembok meratap sekarang. Ah, yang yang, dia, ya, tu. yang dia head banging tu, head banging. Antuk-antuk kepala. Ah, tu kalau kita ada Facebook, jangan mengadu kat wall je. Wall lah, mengadu kat wall ni orang Yahudi. Mengadu kat dinding. Buat apa? Asyik mengadu dalam wall. Ya Allah, apa nak jadi? Ya Allah, PKP. Ya Allah. Oh, betul-betul. betul-betul. Macam Yahudi, mengadu kat wall. Buat apa? jadi dia tukarnya itu, jadikan sebagai tembok meratap dia. Dan ketika itu, 338 orang Palestin terkorban dalam tempoh 15 hari serangan. Peringkat awal, tahun 29 lagi. Tetapi, Israel belum berjaya ketika itu. Tahun 1967, tentera Zionis serbu lagi ke dalam Masjid Al-Aqsa dan dia terus tukarkan beberapa tempat yang ada dalam Masjid Al-Aqsa itu. Jadi, selama berkurung-kurung, Tembok yang selama ini kita kenal dengan tembok buruk. Tukar nama kepada tembok meratap. Mm -hmm. Dan dia istiharkan secara rasmi pada tarikh tersebut. kiblat orang Yahudi adalah tempat meratap itu. Mm -hmm. Dan itu diistiharkan sebagai haikal Nabi Sulaiman. Dia yang istiharkan ketika itu. Sebenarnya bukan pun. Sebenarnya bukan. Dan tak wujud pun apa yang dinamakan sebagai haikal Sulaiman itu. Dan sehingga hari ini. Penganut-penganut Yahudi ini yang berfahaman Zionis, uh -uh. mereka dari serata dunia akan tunaikan haji mereka di situ. Uh... Mereka yang, yang mereka, selama sebelum zaman Saladin, zaman Umar Khattab tak pernah ada. Ha, mereka begitu ekstrim sekali. Dan bagi para tentera mereka yang menjawat jawatan tertinggi dalam angkatan tentera rejim juga, dia akan tunaikan angkat sumpah di tembok itu. angkat sumpah uh, soh jawatan ke apa-apa dengan nyawa dan darah dia akan pertahankan. Di situ tempat dia mengangkat sumpah. Jadi mereka Kepan begitu. Dia pun sumpah kat wall Facebook juga. Ah oh, Ini betul-betul ni. nyawa <laughs> pun Jadi benda ini dia muncul apabila orang-orang ni dia dah jadi fanatik. Ataupun puak-puak Zionis ini tadi. Sambung tahun 1969. Atau lebih, tekat, lebih tepat lagi 21 Ogos 1969. Mm -mm. Ada seorang ekstremis Yahudi Zionis. Namanya Dennis Michael. Ataupun nama Yahudinya Mikhail Rohan. Uh -uh. Dia telah bakar Masjid Al-Aqsa. Hasil daripada peristiwa kebun senahan itulah... Menyebabkan OIC ditubuhkan. Uh, tahun 1969. 69. Sebab itu setiap tahun 21 Ogos... Kita akan sambut hari Al-Aqsa. Al-Aqsa. Mana pergi Huk Gantung Gantung bendera tu. Ada buat sambutan atau tak tidak? Tahu. Ah, tak tahu. Eh? Tak perasan. Tak tahu. Masukkan dalam dairi. Masuk 21 dairi. Ogos. Hari memperingati Masjid Al-Aqsa. Kerana Masjid Al-Aqsa pada hari itu. Telah dibakar tahun 1969. Pada 21 Ogos. 21 ya? Ogos 1969. Dan itulah tarikh bermulanya. Ditubuhkan OIC. Lepas kita di Masjid Negeri. Setiap tahun 21 Ogos. Kita akan buatkan kunut nazilah kita akan yeah. buatkan ceramah-ceramah berkaitan. Yeah. Tahun 1989 sekumpulan orang, orang Yahudi Zionis ini yang menggelarkan diri mereka the guardian of the temple telah meletakkan batu asas pembinaan Haika. Kita tak ada isu dengan nak membina tugu ke monumen ke silakan tak ada masalah. Tetapi yang kita marah adalah bila mereka dah start korek terowong. Dia mengatakan benda tu duduk bawah masjid. Bila dia korek tu orang secara otomatik, foundationnya sudah tidak kuat lagi. Dan itu secara halus sebenarnya nak meruntuhkan Masjid Al-Aqsa. Dan inilah yang orang Palestin duk pertahankan. Suara mereka minta kita tolong bantu, itulah benda selama ni. Kita tak nampak apa yang berlaku di bawah tanah. Hmm. Baik itu, seperti yang kita sebut kepada rakan-rakan kita di Palestin. Awak orang Palestin sekarang ni amanah awak jaga. Tapi anda kata di bumi esok awak apa? Biarlah kamu pula orang Melayu menjaganya pula. Mm -hmm. Kita gila-gila menjaga Ini masjid kita bersama, mm -hmm. kiblat kita bersama. Jadi bukan isu arak atau tidak. Ini mm -hmm. isu adalah kiblat pertama dan ada sentimental pada kita, pada kita. Ya yeah. yeah, ustaz Ini ramai yang orang tak faham ya ustaz. Yeah. Ustaz dah jelaskan tadi. Ah uh, ada plot di, di disebut ni uh, semalam pun saya dah bangkitkan maknanya uh, Israel ni antara uh, Uh, pada perjanjian uh, Balfour, eh, deklarasi Balfour pada tahun 1917, yeah. yang akhirnya mewujudkan negara Israel pada tahun 1947 yang kita semua tak ikhraf, ya. Yeah? Yeah. Uh, jadi uh, ini adalah soal a uh, soal uh, permutan wilayah tadi. Betul. Uh, Ustaz sebut tadi kan. Mm -hmm. per, uh, permutan wilayah antara Yahudi berfahaman Zionis ini dengan mm. uh, Arab Palestin, ya. Yeah? Yeah. Jadi uh, melihat kepada campur tangan antarabangsa hari ini macam kita uh, OIC dengan negara-negara Islam kita memang tidak mengiktiraf ya yeah? yeah. tetapi uh, Amerika contohnya ya yeah? uh, yeah. apa ini akan memberi dana kepada Israel dan sebagainya ya. ya. Bagaimana ustaz melihat uh, kita sebagai umat Islam di seluruh dunia ya? Kita sendiri pun tak ada tak, tak bersatu dia ustaz. Ya. nak nak, nak membantu uh, saudara-saudara kita di Palestin. <laughs> uh, jadi apa pandangan ustaz dan apa ya. saranan Ustaz? Dah? Betul. Ada satu ketika ni di Kuala Lumpur masa tu hmm. uh, ada orang buat perarakan sokong Palestin. Ada pelancong-pelancong mm -pelancong Arab minum oh. kopi kat tepi, -tepi uh -huh. jalan, kat Bukit Bintang. Mm uh -huh. <laughs> Mereka pandang. kata, benda sibuk. <laughs> Kita orang pun tak sibuk. Kata. Ha. Ha. Orang Arab pun tak sibuk. Jadi ini masalah daripada dulu lagi. Orang jiran-jiran mereka ini sampai kan kalau dulu orang kata Arab ni kalau dia duduk ramai-ramai, dia ludah je dekat Israel tu banjir lah. Kalau <laughs> dia ramai-ramai. Punya ramai. Punya ramai, ya, ramai. Tapi mereka payah untuk nak bersatu. Jadi ini kita bila tengok kebangkitan tu macam intro lagu kita di awal tadi. Yeah. Seruan tu sebut direct sebut negara kita Malaysia mm -hmm. dan juga Indonesia. <laughs> ini satu kebanggaan kita lah. Orang melihat bahawa kita begitu prihatin dalam soal ni. Tapi saya tarik Datuk Seri bertanya tadi mm -hmm. tentang orang Yahudi mendakwa bahawa mereka juga adalah penduduk asal di Israel. Ini tidak benar. Ini tidak benar. Ada sehari dua ni orang keluarkan peta asal Israel. Dalam catatan sejarah, nenek moyang kaum Yahudi dah dihalau daripada Jerusalem tahun 70 Masih lagi. Menurut kepercayaan orang Yahudi, sebagaimana yang tercatat dalam kitab Genesis, Tuhan ketika itu, masa itu, telah menjanjikan kepada Nabi Ibrahim satu tanah kanaan. Kita tahu. Bumi inilah yang dinamakan Israel. Sempena nama uh, cucu kepada Nabi Ibrahim. Tetapi sejarah tidak berbohong. Hakikatnya, Sejarah menunjukkan bahawa zaman pemerintahan Bani Israel di beberapa kawasan Palestin begitu singkat sekali tak lebih daripada 4 kurun pun berbanding dengan orang Islam kerajaan Islam mengambil masa 12 kurun tahun 936 sampai 1917 kecuali adalah beberapa fasa yang kita terputus semasa peperangan salib jadi kalau dia nak dakwa ini tanah kami nenek moyang dak, dia hmm. dah lama dah terusin entah ke mana-mana. Hmm. Orang Arab itulah yang sekarang kekal duduk situ. Majoriti Yahudi ni keluar daripada tanah Palestin dan mereka putuskan hubungan dengan Israel selama 18 kurun. Sejak daripada 135 hingga kurun ke-20 Masihi. Adapun penduduk Palestin pribumi tetap kekal di bumi tersebut sepanjang 4500 tahun lamanya. Jadi tak timbul isu Awak kata ni penatang Cuma mereka diusir secara biadab oleh rejim Zionis tahun 1948 Sebab itulah hasil kajian daripada tokoh-tokoh Yahudi sendiri Arthur Kosler misalnya Membuktikan bahawa lebih 80% daripada Yahudi hari ini Tidak ada pertalian keturunan dengan sejarah Bani Israel pun yang kita sebut Bani Israel tak ada kena mengena tak ada kena mengena dengan Palestin majoriti mereka ini adalah Yahudi Khazar Yahudi Khazar ni daripada kabilah Tatri Turki kuno yang dulu duduk di kawasan Caucasus sebelah selatan Rusia mereka menjadi Yahudi pada kurun ke-8 Mesihi di bawah pemerintahan Raja Bulan ataupun Khagan of Khazaria tahun 740. Jadi masa pemerintahan dia jatuh, orang Yahudi ini bertebaran di Rusia, di Eropah Timur dan mereka dikenali sebagai Yahudi Ashkinas. Sebab itu, kalau mereka nak diberi hak kembali ke tanah air mereka yang asal, maka tempat mereka sebenar adalah di selatan Rusia. Bukannya di Palestin. Ini geng-geng Yahudi yang Hitler bunuh tu tak? Agak Yahudi Itu yang orang sampai main kata Itulah ha. kata Aku tak bunuh semua Aku tinggalkan sikit Untuk kata Kenal perangai mereka Kata itulah ha. ha. Ambil Akan sikit bunuh, eh. aku, Kalau boleh bunuh belaka Tapi aku tinggal sikit Supaya kamu kenal Perangai mereka hmm, hmm. Ini yang dikatakan Sebagai orang Yahudi Orang Yahudi Daripada Khazaria Ini Daripada Buka, Eropah Timur Bukan eh. Bani Israel Yang kita kenal Keturunan Nabi Ishaq Apa semua Ini masalah Sebab itu Bila mereka kata Mereka adalah Penduduk asal Ini tidak benar Dan kita kena ambil pelajaran Daripada apa yang berlaku ni? Bukanlah kita resi siapa tidak? Mm -hmm. Tapi kalau kita tak jaga orang-orang yang mendatang ni esok mm -hmm. apabila mereka berkuasa Nanti kita seperti lagu anak kecil main api saja. Ya. Yeah. Terbakar hati Ustaz, yang sepi. Ustaz, ada juga saya terbaca. Semalam pun ada saya bangkitkan dengan panel uh, semalam ya. Uh, sebenarnya ini juga adalah uh, kesilapan uh, kaum Arab juga. Yeah. Uh, pada satu ketika mereka menjual uh, yeah. apa tanah milik mereka kepada kaum Yahudi ni. Hmm. Bila Yahudi ni uh, up sikit price kan. Uh, yeah. Dia kata aku bayar lebih. Kau jual kat aku. Pasal. Pasal orang Arab, pasal ketua tu susah. Jadi dia nak senang, yeah. dia nak kaya cepat, jadi dia jual tanah dia ke Yahudi. Sehinggalah hari ini dia merempat di bumi sendiri, Ustaz. Ada kebenaran ke macam mana, Ustaz? Ya, yeah, ini pahit untuk ditelan tapi itulah juga sebahagian daripada fakta yang kita tak dapat napikan. Iaitulah mm -hmm. di peringkat asal. Dulu mereka ni pendatang daripada Eropah Timur, mm -hmm. datang. Ada gambar-gambar yang keluar di internet datang bawa beg, bawa apa, keperluan kering ada yang mm. pasport Poland dan macam-macam mm. lagi mm. tapi akhirnya mereka ialah orang yang berhijrah mendatang ni dia survive dia akan cuba nak tingkatkan mm. ekonomi dia dan banyak-banyak mm. lagi akhirnya mereka berjaya mengatasi daripada penduduk yang asal mm. tapi kita tak katakan semualah mm. sebab ada juga di kalangan orang-orang yang buat kajian ni mengatakan itu hanya sebahagian kecil saja daripada cerita yang besar tapi tak dapat kita nafikan sebab itu kita bersetuju bila bila pihak kerajaan negeri misalnya kita Mereka. agak ketatkan sikit dari segi hmm. nak jual-jual tanah suka-suka hati apa semua ini yeah. bagolah kawalan-kawalan sebegini untuk jangka masa panjang jangka masa panjang masa tu kaya lah ustaz ya memang ah. dapat <laughs> apa <laughs> wang emas wang emas dinar Bata dinar esok ah, mula lah orang bakar itu bakar ini tak ada orang nak nolong ha, <laughs> ah, siapa nak nolong kita <laughs> siapa nak nolong kita ya ustaz ah. ustaz ada juga pertanyaan ni tadi ada mungkinlah luar sikit tapi masih juga berkait kalau tak tanya ni kan kecil hati pula ni kawan kita ni apa beza Yahudi dengan Dajjal? Yahudi dengan Dajjal. Baik. Uh -huh. Yahudi ini adalah pengikut Dajjal. Dalam hadis disebutkan, dalam hadis sahih disebutkan, apabila Nabi Isa AS nanti turun, dia akan bertemu dengan Dajjal di satu tempat di Israel namanya Babu Lut, Pintu Lud. Lud ni memang ada bandar Lud di Israel. Di Israel, sekarang. di Israel sekarang. Bandar dah usia 2000 tahun bandarnya. Uh -huh. Dan dia duduk bawah UNESCO Heritage lah. Dan bandar ni terkenal sebab dia ada uh, Ben Gurion International Airport. Hmm. Uh, mungkin Dajjal naik ke terbang. agaknya masa tu eh ya? naik private jet, private jet. Ha. Uh -huh. Jadi dalam hadis sudah disebut bila Nabi Isa sampai di pintu Lud dia tengok di belakang a uh, Dajjal ketika itu ada 70,000 Yahudi. Uh, itu disebutkan. Dan oh. itulah, kentera, itulah, itulah puncanya Armageddon. Megdaliyon ah. antara punca Malhamah Kubra peperangan besar antara Islam dengan Israel ni nak kiamat sungguh ni nanti. Yeah. Punca peperangan besar tu adalah kerana Yahudi ini adalah pengikut dajah. Itu disebutkan dalam hadis. Hmm. Tapi bukan ini ni. baru 20 orang, 30 orang mati. Ni peperangan besar memang matinya pun besar juga. Puncanya sebab dia adalah penyokong dan pengikut dajah. Bukan dia tu dajah, pengikut dajah. Oh, nak kenal dajah tu, saya ada orang tanya. Jangan nak kenal dajah? Ah. Banyak hadis-hadis ada dah menyebut. Mm -hmm. Dajjal ini dia adalah manusia, Bani Adam, bukannya komputer, bukannya TV, bukannya teknologi, bukannya kripto coin ke apa, bukan-bukan-bukan. Mm -hmm. Dia adalah manusia macam kita. Mm -hmm. Matanya satu, Bukanlah macam transformer tu. Ah uh, tidak, matanya ada dua tapi buta salah satu. Uh -huh. Ada hadis sebut mata kiri, ada hadis sebut mata kanan, tak kisah yang penting buta satu. Dan rambutnya adalah hadis-hadis itu menyebutkan. Menggambarkan ya. Menggambarkan. Tetapi mm -hmm. Nabi SAW tak suruh kaji. Tak suruh cari di mana. Katalah ada orang semangat. Dia cari-cari. Oh dia kata Dajjal ada dekat pulau Kukujima dekat Jepun. Mm -hmm. Kalau kita tahu dia ada dekat mana pun apa pedahnya. Mm -hmm. Mungkin kita. Oh saya bekas komando Ustaz. Ustaz saya kabur di mana. Saya nak pergi tembok. <laughs> tak boleh. Sebab yang akan bunuh Dajjal Hanyalah Nabi Isa saja. Ya, Bukan Haji Isa. Haji Isa tak layak Atap lagi Ustaz bunuh. Ustaz Isa. Ustaz <laughs> Isa. Ustaz Isa. Tak boleh <laughs> juga. Ah, ha. ha, tu tak boleh juga. Ada juga orang dia kata, saya pergi ke Mekah Ustaz nampak Dajjal. Saya kejar dia. Lagi tak betul. Sebab Dajjal tak masuk Mekah dan Madinah. Ah. Nabi tak suruh cari Dajjal, tak suruh kaji Dajjal. Nabi suruh baca pelindungan pada dajah. Apa dia pelindungan? Al-Kahfi. Al-Kahfi. Al Al Itu yang penting. Bukan Nabi suruh cari, hmm. Nabi suruh protect diri kita. Ha bacalah surah. Amalkan membaca surah. Kita. Amalkan Kahfi 10 malam. Al-Kahfi. Okey. Ada soalan Ustaz daripada Syed Amirul Rashid. Alaikum, Assalamualaikum Ustaz Badlishah. Dia kata. Remaja-remaja sekarang a uh, mahupun belia ada yang masih tidak dan takut untuk sokong Palestin dan hmm. perjuangkan nasib saudara kita kerana alasannya takut kiamat dah dekat. Hmm. Kerana bila Palestin dah menang kiamat akan datang. Nak minta tolong ustaz perjelaskan. Ah, <laughs> ha, dia oh. kata. Takut apa kiamatnya? Hmm. Kiamat tak perlu ditakuti kalau kita dah ada bekalan, hmm. dah cukup amal ibadah, dah bertobat pada Allah, orang yang takut berjumpa dengan Allah, serupa dia tak suka berjumpa dengan Allah. Allah sebut siapa tak suka jumpa aku, aku pun tak ingin jumpa dengan dia. Pinggang hmm, pinggan tak apa? Pinggan, pinggan tak, tak, getak, nasi, tak, nasi tak dengar orang tak hendak aku <laughs> lagi tak ingin. Jadinya orang yang takut mati, takut kiamat, ertinya dia belum buat persiapan. Tak ada apa yang perlu kita khuatiri. Nak kata kalau menang Palestin terus kiamat tidak juga. Proses itu ada banyak. Hmm. Belum lagi pembukaan Konstantinopel yang kedua Belum hmm. lagi berlaku hmm. Konstantinopel kedua ni bukannya Istanbul. Istanbul dah dibuka. Uh -huh. Ni second uh, uh conqueror yang akan berlaku adalah di Vatikan. Ada banyaklah beberapa teori uh. yang tu bila-bila lagi. Dan kita dulu kiamat. Dan lah, saya ingat PKP ni habis dulu lah baru uh. kiamat. Uh, dan <laughs> kita ni dulu kiamat. Kita kiamat kecil. Kita kiamat selalu. <laughs> oh, wassalam dulu. Wassalam dulu. Jadi uh. prosesnya itu panjang. Tapi kan cakap gini kan dia berlarau lagi sama dia. Oh, lambat lagi okey lah. Uh. <laughs> Tidak jangan jangan khatir teruskan beramal ibadat insya-Allah Ya Allah. Sebenarnya semalam juga kita ada bincang bahawa uh, apa ni kita membuat sumbangan ya sebagai Aha. tanda Kalau kita tengok banyak ni tabung-tabung uh, yang telah diwujudkan untuk hmm. membantu tadilah saudara-saudara uh, kita di Palestin ya kita hantar sumbangan kita uh, ada yang melalui media sosial tadi sampai koyak mental dia, kan macam-macam uh, macam macam lah uh, uh, se tetapi selemah-lemah orang kata apa ni usaha kita ialah kita hmm. berdoa dan kita membaca kunut nazilah tadi betul, Ustaz pun dah sebut. Betul. Mungkin Ustaz boleh kongsikan fadilat sebenarnya senjata. Sebab kita tahu senjata sebenarnya orang mukmin ni adalah doa. Betul. Eh, kunut nazilah ni sebenarnya fadilat apa mungkin Ustaz boleh kongsi. Dia kunut nazilah ini adalah amalan Nabi SAW Assalamualaikum. Assalamualaikum. ketika baginda mendapati ramai di kalangan orang-orang yang hafal Quran terbunuh dalam satu pertempuran. Jadi Nabi doakan supaya musuh-musuh ini mendapat kekalahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hasil daripada itulah ulama-ulama dalam mazhab antaranya mazhab Syafi'i menganjurkan supaya kita membaca kunut nazilah dalam setiap solat khususnya ketika ditimpa musibah. Musibah yang berat-berat. Jadi sebab itu macam kita ni tidak tunggu okey Israel Palestin COVID, COVID pun boleh. Yeah. Kunut nazilah. Lepas itu yeah. kita galakkan setiap masjid, setiap hari jumaat, buatlah kunut nazilah ini. Nak buat setiap waktu takut orang canggung lagi. Mesti dilaksanakan. Sebab ia adalah sunnah Nabi. Sebab ayat-ayat di dalam kunut nazilah itu sangat memberi makna yang besar. Kita mohon pada Allah, kita pertaruhkan diri kita. Ya Allah hantarkanlah anjing-anjingmu kepada musuh-musuh itu. Letakkanlah pedang. Bahasa dia bahasa peperangan. Ha, itu beza dengan kunut subuh. Ha uh -huh. Kunut subuh Kulak ni. Kunut juga. Kunut juga tapi uh -huh. dia romantik sikit. Ha uh -huh. uh, jenis hadait-hadait uh, hadait-dad-dad hujung yeah. gitu. Ah uh -huh. uh, ni dia lain sikit. Lepas tu kalau dapat dia diamalkan uh, seminggu sekali hari Jumaat pun bagus untuk kita menjauhkan daripada musibah dan memberi kemenangan kepada orang yang dizalimi. Maknanya jangan tunggu ada musibah lah baru nak membaca kunut nazilah ni. Ah uh, dia memang kena ada musibah. Kalau tak ada musibah tak payah baca. Tak payah baca. Ha, sebab ayat dia kasar sikit. Ah. Ha, jenis letak tengkuk pedang dia tengkuk pun ya Allah lolo no, lolo no, no. ha, dia bahasa dia tinggi sikit. Ha okey ah. jelas jelas ustaz. Kan kita kita ni tak tahu ustaz. Ya nak, nak ha. subuh pula tak edi. Lembut <laughs> sangat. Orang kuduk dan kita pun kuduk oh. baca pun nak subuh. pun nak subuh tak edi. Ah. Kita rajinlah mendalami ilmu. Datang masjidlah masjid negeri Tiai ah. Jumaat ah. baca. Ha ya. Ha ah. ah, ni ada seorang lagi ni ustaz. Allah oh, hai. Ada yang mana pula hilang tadi? Ah, uh, uh, cikgu ni, cikgu Hafiz Bahari ni. Ah uh -huh. ha, ni kecil hati juga kalau kita tak tak baca ni. Ha. Uh -huh. Ustaz betul ke firasat pengasas Hamas? Sheikh uh -huh. Yasin yang berpendapat bahawa Israel akan terhapus pada tahun 2027. Oh, -oh ni teori lagi ustaz. Ha. Uh -huh. uh -huh. Wallahu ala. tapi firasat ini seperti kata dalam satu hadis, Ittaku firasatil mu'min kata Nabi. Hmm. Uh -huh. Berhati-hatilah kamu dengan firasat orang, orang yang beriman. Orang yang kuat keimanannya, orang yang kuat amal ibadatnya, dia punya guru, pirasat, tepat, insya Allah. Mm -hmm. Jadi kalau orang-orang sehebat, si, si Ahmad Yasin memang orang hebat, jadi dia seorang syuhadat, seorang mati syahid, seorang pejuang yang tak jemu-jemu berjuang, sampai lah duduk atas kursi roda. Kalau dia mengatakan 2027, Israel ni sudah tidak ada, tidak ada masalah untuk kita nak menerima nah, teori tersebut ataupun pirasat tersebut sebab, Lambat-laun pun, ni memang akan terhapus juga. Sebab berdasarkan hadis-hadis, kita belajar tentang Malahim, Mulhamah Kubra, mereka juga akan terhapus satu hari esok. Tapi tak tahulah bila tahunnya. Hmm. Okay, si Ahmad Yassin yang orang, dia duduk di sana, dia melihat, dia menilai senario yang ada, pada pendapat dia, 2027. 2027 Allah ma'ala. 2027, ya? Allah ma'ala. Okey, Ustaz, boleh sikit Ustaz komen. Kalau kita tadi, kalau kita orang Islam, kita mempertahankan Masjid Al-Aqsa. Hmm. Uh, tempat kiblat kita yang pertama, tempat Rasulullah persinggahan Rasulullah dalam peristiwa Isra Mikraj ya. Mm -hmm. uh, jadi memang besar sangat sentimentalnya kepada kita umat Islam. Ah mm -hmm. uh, tetapi hari ini kita melihat bahawa ianya lebih kepada kemanusiaan. Sebab yeah. apa yang berlaku di Palestin Ustaz? Bukan semuanya orang Islam. Yeah, bukan betul. semua muslim yang ada betul. di Palestin ni. Mm -hmm. uh, ya. Mungkin Ustaz boleh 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 ulas sikitlah uh, tentang soal Uh, kata ini adalah sebenarnya perjuangan bangsa yeah. perjuangan perubatan wilayah ini hmm. bukannya satu jihad sebenarnya uh, ada juga pandangan sebenarnya yeah, yeah, yeah. Uh. kita tak perlu nak jadi muslim pun untuk nak simpati isu Palestin mm -hmm. cukup jadi manusia saja ya yeah. mampukah kita tengok gambar-gambar yang ditonjolkan baby anak-anak apa semua bagaimana mungkin kita boleh tenang kalau kita melihat budak kecil dijadikan sebagai mangsa dalam satu peperangan yang besar kita tak boleh terima sebab itu peperangan ini Dia mesti ada undang-undang Ada peraturan Orang yang belajar Convention Geneva Kita ada peraturan dalam peperangan Apa? The do's and the don. Mm -hmm. Siapa yang kita boleh tembak Ini wartawan kena ambulans kena mm. Bulan sabit merah. merah pun dia tembak Mana peraturan? Sebab itu bangsa yang kita sedang berhadapan ini Memang bangsa yang tak pernah berani berperang secara gentleman Daripada dulu lagi Daripada zaman Nabi SAW, mereka tak pernah berani ke depan. Dia nak bunuh Nabi, sembunyi-sembunyi, pakai batu empat daripada atas. Berperang depan memang tak berani. Daripada dulu, mereka memang bangsa penakut, bangsa mengecut. Dia jenis tembak, lari, tembak, lari. Budak-budak, apa semua. Bila berhadapan dengan situasi sebenar, mereka ketakutan. itu keluar video, meletup, askor, menerak, takut, bawah jalan. Dia memang bangsa tak berani berhadapan dan dia langgar segala peraturan-peraturan dalam peperangan. Kalau kita tidak muslim sekalipun, sebagai manusia, adakah ini tindakan yang patut dilakukan? Ya. Yeah. itu, mungkin ada yang menonton ni rakan-rakan kita yang non-muslim. Mm -hmm. mm -hmm. Perjuangan untuk kita simpati kepada perjuangan di Palestin ini bukan faktor agama semata-mata. Walaupun bagi kami muslim, ya, yeah, ada sedikit sebanyak faktor agama kerana mereka adalah saudara seakidah dengan kita. Mm -hmm. Tapi dalam konteks orang non-muslim atau orang-orang Yahudi sekalipun yang ada di sana yang tidak setuju dengan perjuangan Zionis. Mereka juga tidak setuju. Mm -hmm. Sebab apa yang berlaku tidak mengikut peraturan langsung. Yeah. Nah, ini masalah mereka. Orang-orang uh, Yahudi ini sekarang. Saya tertarik tadi Ustaz sebut. Perang pun ada adab dia. Ada adab dia. Ada adab dia. Yeah. Yeah? Ha, ada... Tak boleh bakar tempat semayang. Mm -hmm. Bagi kita orang Islam. Pokok tak boleh tebang. Pokok tak boleh tebang, tak boleh bakar, budak-budak tak boleh Binatang ternakan, gereja, kuil. Apa saja. Tak dibenarkan dalam agama kita. Punyalah jaga. Tapi bagaimana dengan mereka? Penatlah kita. Kita ikut peraturan Main bola tu ikut peraturan Dia rasa terajang orang apa semua. Nak sebabkan nak menang. Payahlah macam tu. Yeah. Jadi ini yang menyebabkan ketidakadilan. Kalau kita tengok cerita-cerita dulu lah. Saya pernah tengok cerita filem Kingdom of Heaven. Kingdom, ha, of, Kingdom Heaven. of Heaven kan. Cerita di Jordan kan. Mm -hmm. Zaman-zaman Salahuddin Ayubi lah tu yeah, lah. Yeah, ya? hmm. Saya tengok ada satu adegan tu. Dia... An, apa ni prince sumati dalam peperangan tu hmm. di di uh, di kubu uh, apa satu pihak hmm -mm. dibenarkan ya dia gencatan senjata benarkan dibawa mayat tu diambil dan dibawa untuk disempurnakan sebagai seorang raja betul betul macam tu sekali adat uh, bahkan zaman-zaman uh, kan? Rom dulu pun zaman-zaman hmm. Hercules zaman-zaman apa dulu kalau berlaku peperangan yang melibatkan kemangkatan kematian pembesar stop dulu dia buat istiadat dulu dia macam dulu Dia tahu duit atas mata ha -ha. Dia bakar apa semua ha. Musuh akan memberi guna. Tapi segala peraturan itu Dah tak ada zaman moden ini Pada zaman itu Konvensyen Geneva Tak ada peraturan PBB Tak ada Mereka langgar habis Yang ini orang marah ha -ha. Seluruh dunia marah Sebab tak ikut peraturan Nak perang-perang lah Ikut law lah yeah. Ikut peraturan Perang Kalau orang zaman dulu tengok Perang lagi tempat jauh daripada <laughs> Daripada penempatan Maksud betul, saya ha. betul. Dia tak perang dekat Rumah lah dekat bandar. Dia tak perang. Dia bangsa dia bukan bangsa perang. Satu, Yahudi ni kita, uh -huh. dia bukan bangsa perang. Uh -huh. Dia bangsa memang tak berlawan. Uh -huh. Tapi dia menang dengan kita sekarang ni, dengan teknologi, dengan ilmu pengetahuan, uh -huh. research dia. Uh -huh. Hadiah Nobel pun banyak dia oh, pegang. Ciptaan-ciptaan lah. dia yang ada sekeliling kita, mesin high modulisasi. Uh, traffic light dia cipta dia cipta uh, dia menguasai benda-benda itu uh -huh. dan kita sebagai orang Islam pun kena ambil pelajaran jugalah uh -huh. Yahudi ni ada sisinya yang kita kena ambil juga uh, kebaikan pelajaran untuk kita tingkatkan diri walaupun tak ramai tapi dia kuasai ilmu ekonomi ekonomi dia kuasai akhirnya walaupun dia tak ramai dia jadi orang yang sangat berkuasa uh. dan ini kita kena belajar Negara dia kecil. Kecil tapi sangat. Dia... Kalau ludah dia harap banjir. Ibu, bayangkanlah. Bayangkanlah. Ya. Tapi dia boleh bangkit. Dari segi teknologi lah paling banyak. Uh -huh. Kalau belum dia komputer kita ni. Hatta stainless steel. Benda tu itu pun orang Yahudi yang buat. Uh -huh. Alat perakam. Kita ada perakam ni semua. Baluh bombak yang buat. Namanya orang Yahudi. Uh -huh. <laughs> <laughs> juga yang dapat. Uh -huh. Emil Berliner. Buat kamera. Uh -huh. Semuanya orang Yahudi. Jadi ni dia kuasai ilmu. Ilmu. Ilmu dia... Ini kita malu Kita orang Islam Wahyu pertama ikhrak Tapi lah. baca Suruh sekolah Buat riset Buat penyelidikan Tapi kita ketinggalan Dari segi itu Itu antara punca Kita tidak jadi hebat Sebab itu Allah Ta'ala signalkan Mu nak biaya Ikhrak Sekolah mana kena ada ilmu. Ada ilmu. Tingkatkan diri. Ni kan semangat tentu tentara ilmu tak ada tak guna juga. Di kadang kita ni ilmu lain Ustaz. <laughs> <laughs> ilmu lain ilmu guna-guna banyak. Ha, apa, apa Rodong jual nasi lemak sedap. Ha. <laughs> ha, kan. Ha. Oleh kita tingkatkan diri kita lah. Tingkatkan kita diri kita. Diri. Ustaz ada satu soalan Ustaz, kan? Hmm. Ada ni. Mana pula ni terlepas yang tadi ha. Dia minta mi kalit ni. Ha, -ha. ha, ini pun satu ke kan, tak bacakan barang ni. Saya yeah. ke? Apa tak baca soalan? Dia kata, minta pandangan ustaz. Sekarang semua umat Islam sedang memberi sokongan kepada Palestin. Mm -mm. Sedangkan ramai umat Islam, khusus Pahang ni, masih engkar arahan kerajaan untuk patuhi SOP COVID-19. <laughs> <laughs> Lari sikit lah benda tajuk. Ha, tapi bolehlah ulas sikit. <laughs> Kita hari ni, keh agak tinggi. Hari agak 150. 150. Hmm. Di seluruh negara pun, hmm. eh, cecoh nombor 6 dah tak? Lah. Ya. Yeah. Wah, agak tinggi tu. Jadi, seperti biasalah bagi pihak masjid khususnya pihak masjid kita minta pada semua masyarakat kena saling jaga menjagalah. Benda ini sama ada kita percaya ke tak percaya ke benda ini wujud. Dan ada di kalangan yang duduk di pusat kuarantin rawatan PKRC tu pun terdiri daripada orang masjid, imam, bila. Jadi nak kata benda ini teori ke <laughs> benda ni wujud. Memang ada 20 hari bulan esok baru dapat keluar geng-geng ni. Jadi kalau tok imah yang doa tu pun kena hak kita semayang subuh tak apa pun nak bangun ni, lagilah kena hati-hatinya. Yeah. Lagilah kena hati-hatinya. Ah. Benda ni wujud. Tapi tak nampak. Orang tak percaya apa tu sebab benda tak nampak. Benda tak nampak macam payah ah. kita nak percaya. Yahudi senang pula kita nampak. <laughs> benda tu wujud. penyakit itu wujud. Kita ikut saja faktura yang telah ditetapkan oleh yeah. pihak berkuasa. Sebab mereka dah lebih fahamlah apa keperluan, cara kita nak mengelok benda-benda ini. Mm -mm. Ustaz, kita ni sedar tak sedar dekat sejang dah ni Ustaz? Oh, jangan. Polis banyak pukul 10, oh, tak boleh. Oh, dekat sejang dah kita ni Ustaz. Tapi ni, antara ni ni juga ni, ha, korang gayanya kita ni nak boykot serba-serbi ni Ustaz. Ada tanya uh -huh. ni, daripada Zuraidah Maisa. Jadi kita ni pasal semua ni, Ustaz kata apa tadi? Kemera Yahudi, hmm. itu Yahudi cipta, lepas tu kita kata nak boykot ni. Ah. Tadi kita dah sebutkan ada beza antara Israel dengan Yahudi, ada beza Yahudi dengan Zionis, Zionis dengan Bani Israel tu beza-beza. Yang kita marah pada mereka sebenarnya adalah Yahudi yang Zionis ini. Kita marah sebab dia buat kezaliman. Tapi ada di kalangan yang mereka berdua, juga. Yang benda Netanyahu. Ini oh, oh, ah, tu punya pemimpin-pemimpin oh, ni ramai. Oh. Dia, itu yang buat kejahatan, buat kianat. Pelian raya dia orang dah dekat. Macam Aa. mana lagi nak Raih sokongan Tembok-tembok yeah. sikit lah Aa. Oh semangat Petrolisme Itu semua politik Apa yang sedang strategi, berlaku Strategi Strategi dia Sebab uh -huh. dia Sekarang ni Kerajaan Meritim juga Dia, dia tergantung Dia parlimen tergantung Sebab Pembangkang dengan Kerajaan sama banyak uh -huh. Jadi Nak dapatkan Sokongan tu Gaduhkan sikit ah, Dapat balik oh, uh -huh. Biba Isyaraib yeah. Dari satu sudut Ini politik tapi ada juga orang-orang di sana... Yang buat kajian... Buat pembaruan teknologi... Ilmu mereka banyak... Dan kita gunakan... Tak ada masalah... Kalau kita nak boykot semua... Nak boykot mesin modulasi... Mana daya... Bahkan yang mencipta... Uh, Ubat-ubatan tertentu... Misalnya bius... Bius... Orang yang yang cipta... Adakah kerana benci kita tanggut... Dedeh begitu... <guluh> je, tak <tid> ada... <baik? tid> tak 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 da. Mana kita guna... Gunakan... Cuma orang kita ni kalau dia... Musim-musim... Palestin Israel ni. Semangat ni, tengah semangat ni. Oh. Ya. Oh, ada setengah restoran makanan segeru, dia tak pergi. Hmm. Beda kalau dia esok, pergi pula. <laughs> <laughs> dia beratur sebelum tu, cuba uh. nah, tu. Hmm. ni dia tak pergi sangat. Uh. Allah, katanya. Uh -huh. Katanya minggu depan, okey, dah sikit hmm. kedai. Ha, pergi semula. Ha, pergi semula. kita gitu-gitu je hangat-hangat lah, uh. gitu kan. Atau uh -huh. Ataupun kopi yang mahamai tu. Oh, uh. dia tu ni tak boleh ni. Uh -huh. Ya dia tak berhenti, berhenti sekejap. Dan-dan cik kopi kampung. <laughs> Dua minggu lagi yang pergi semula. Dia Orang kita boykot cara begitulah. Tak adalah hmm. boykot beria sangat. Hmm. Boykot acah-acah gitu je. Dan apa benda efek dia Ustaz? Macam kita kata tadi, kalau kita hmm. menyumbang, dia akan direct. Hmm. Uh, tapi uh, kata mereka yang memboykot ni, dia kata kalau kita kita pergi ni, kita membantu uh, hmm. Israel dapat membeli peru dan membunuh uh, umat Islam. alam lah. Sebab hmm. benda ni ada dibahaskan dulu. Sebab ada yang mempertahankan, mengatakan bahawa Kebanyakan yang dah ada di negara kita ni adalah milik nak tempatan dah apa semua dan macam-macam lagi. Mm -hmm. Tetapi kita tak boleh menapikan juga mm -hmm. uh, boikot ataupun pemulauan ni sebahagian daripada strategi yang boleh melemahkan pihak-pihak kan mereka. mereka. Memang melemah. Runtuhkan mm -hmm. tak? Melemahkan ya. Mm -hmm. Sebagai contoh Intifadah yang start tahun 87 sampai sekarang. Mm -hmm. Walaupun sekadar anak-anak baling batu pada tanker memang tak ada memberi kesan pun. Mm -hmm. Tapi sikit sebanyak memberi kesan melemahkan mereka dari segi pelancongan mereka efek oh tegar orang takut nak pergi sebab itu ada benda-benda yang bagi kita kecil tapi dia memberi kesan banyak, yang panjang yang besar kepada negara Israel itu sendiri negara Israel itu oh. sendiri ada ada ha ustaz jadi sebut tadi politik ya yes. orang kata uh, politik uh, Israel itu ada politik dia mm -hmm. Di Palestin pun ada politik dia Yalah. ya mm -hmm. ada Fatah ada Hamas, Hamas macam -macam. ya macam. Uh, ada Fatah ni di asas Yasser Arafat dulu mm -hmm. uh, melalui uh, PLO kan uh, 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 dan sebagainya jadi macam-macam jadi uh, kita ni bagi saya lah ustaz uh -huh. saya tak tahu ustaz punya pandangan bagi saya lah kita jangan uh, apa ni uh, terikut dengan sentimen politik mereka maknanya yang penting bagi kita ialah kita memberi sokongan tadi kepada rakyat Palestin secara keseluruhan Betul. bukan kepada parti-parti tertentu jangan ustaz kita pun setuju sebab Arab uh -huh. ni Daripada dulu dia payah. Dia sama dia pun payah. Mm -hmm. Bahkan kalau masa zaman-zaman dulu tahun 90-an. Zaman-zaman Perang Kuwait, Iraq macam-macam ni. Mm -hmm. Radio ni pagi berita ngutuk ke ni. Radio negara ni kutuk Arak ni. Mm -hmm. Dia sama dia pun dia bergaduh dan macam-macam lagi. Benda ni memang payah. Bangsa Arak ni dia dia kelahi. dia mm. kelayi. Tapi kita tak perlu jadikan itu sebagai satu alasan. Ataupun perkara yang menyebabkan kita malas nak membantu mm -hmm. mereka. Mm. Sebab dalam perjuangan ini kita kena ingat Allah Ta'ala tidak pernah tengok hasil kepada perjuangan. Allah Ta'ala nak tengok you buat usaha ataupun tidak. Sebab itu kalau Allah nak ukur hasil perjuangan, nescaya Nabi Nuh AS tak layak dapat ulul azmi. Nabi Nuh dakwah 950 tahun, apa hasil dia dapat? Tak sampai 50 orang pun mengikut dia. Itu pun yang naik bateri tu. Anak sendiri budak. Anak sendiri budak. Yang naik bateri tu pun gajah, rimah, serapah. Orang tak ramai. <laughs> Tapi kenapa Allah tetap letakkan dia top five? Sebab Allah ukur effort. Bukannya hasil. Usa, Rizal. Allah usaha. tengok usaha. Allah ni kalau satu dunia tak Islam boleh tak letak jawatan jadi Allah. Aku letak jawatan malah jadi Tuhan tak ada orang semua. Aku tak. Allah Ta'ala nak tengok you buat kerja tu pun tidak. Sebab itu dalam soal Palestin Ada orang kata Allah setakat hantar mesej ni benda sangatlah jadi. No. Allah nak tengok you ada usaha ke tidak. Sebagaimana ketika Nabi Ibrahim dibakar dalam api. Ada seekor burung. Bawa air dalam paru. Peh. Peh. Takkan padam. Tapi nak tunjukkan walaupun sikit kita usah lagi, lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi dan lagi sampai kita tak ada lagi. Allah Ta'ala tidak tengok hasil. Dia tengok kepada effort kita. Uh -huh. Jadi nanti takdir daripada Masya Ada tak bantu saudara-saudara engkau yang disemelih di Palestin? Ada engkau rasa apa-apa dengan... Eh, saya tak buat apa-apa itu. Hai, nafsi-nafsi. Anak-anak entah-entah. Uh -huh. Ha, kena lah. Oh, saya usaha setakat mampu, saya tukar profil WhatsApp, itulah mampu. Uh, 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 setakat uh, uh. saya mampu buat, uh, uh. ada effort. My, my name is Shah. Oh, my name tu. Habis lah, uh, uh. kena gantung. Saya <laughs> kena gantung, dia Instagram. Uh. Uh. Jadi, ada usaha. Bukannya kita tahu setakat pakai maflah begini, takkan berubahnya apa yang berlaku di saya Tapi, ini ikhtiar kita. Sebab Allah tidak pernah menengok hasil, Allah tengok usaha. Allah Allah. Ustaz kita tengok Di awal tadi Ini di pujung-pujung dah ni Kita tengok di awal video kita tadi kan hmm. Ramai kita tengok Yang ditemu ramai Pahang for Palestine hmm. Pahang for Palestine Mana kita nak uh, Nampak dah, dah Dimulakan satu gelombang hmm. Pahang for Palestine hmm. Hmm. Sketchy juga ni Pahang for Palestine ni Mungkin Ustaz boleh Apa pandangan Ustaz dengan Pahang for Palestine Ni saya tengok ni budaya baru lah Sebab ha. Palestine ni sejak pada kita tadika lagi Kita <tuk> ada yeah. isu Asyik Arapat tu kenal sangat ha. <tuk> Dari uh. kecil Tapi eh, Peace tu Asyik Arapat lah ha, <tuk> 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 Generasi tak? baru ni dia lain sikit Ha, Generasi-generasi ha. generasi muda yang di luar sana ni Dia menggerakkan Laman-laman sosial Hashtag-hashtag ni Hashtag-hashtag Laman-laman ada hashtag, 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 ha. laman hashtag pagar rumah Jelah kita Den Yang mana ada okay. Pagor pun tak ada rumah <laughs> <tuk> tak ada Tak ada Jadi ha. ni Generasi-generasi baru ni Alhamdulillah kita ucap Lepas tu di awal tadi ucap terima kasih pada generasi baru ni yang berjaya menggegarkan bukan sekadar negara kita bahkan sampai Israel Defense Forces IDF pun, nak tutup lah oh, oh. dia nak tutup komen dah tak larat dia main mu ijar mu ijar dia tak apa mau aku jadi hijau dia tak apa why my mother is green dia tak apa apa kena-kena aku don't make me angry you know? <laughs> Main dengan orang Malaysia Oh ha. Tapi tanya kita ucapkan ha. Moga semangat ini Semangat perpaduan Pernyatuan Persatuan Pernyatuan ini boleh, boleh kita bawa Bukan sekarang dalam isu Palestine serai Bahkan dalam konteks negara kita yeah. Patriotik sayang tanah air Negeri kita Orang hina negara Negeri kita ha. Orang main mendera kita Ha nah, kita kena Cerita laksa lain pula ha. Itulah lain Pelawak ah. <-r patients> <t farmers> Tapi mana kita bangkit ha. Bangkit Bila orang kata Pahang ni gini-gini Eh kita pertahankan orang kata pahang ni gini-gini. ai kita pertahankan ah ini baguslah budaya baru anak, -anak muda hmm, sekarang ya yeah. sebab bila dia orang buat hashtag saya tengok tadi pahang for palestine ni menunjukkan satu uh, kesatuan rakyat pahang kesatuan. kebersamaan kesatuan. Uh, rakyat kita daripada uh, pemimpin kita raja kita orang negeri besar kita <laughs> kan uh, jadi Imam besar kita ni. <laughs> Sampai kan lah. ni semua besar-besar. Oh, -besar. besar. <laughs> besar. semua serba besar. Serba <laughs> besar. Bapak besar. Bukan besar. <laughs> Buk. <laughs> besar. ini kadang bubur kat dalam Israel tu pening pula. Pening ni apa? Bapak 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 Ustaz, cuma, kita dah habis masa dan Ustaz. Ramai yelah. yang kata, uh, ramai yang beri komen mengucapkan terima kasih kepada Ustaz. Dia pencerahan yang jelas ya. Uh, yang tak ramai juga yang tak puas hati. Dia kata kena buat part 2 ni. Ah kan. Aa, ringkas mudah dan saya aa, daripada Pahangku Media khususnya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada ustaz. Mungkin ustaz ada kata-kata dan pesanan akhir untuk penonton-penonton kita pada malam ni. Kepada para penonton kita, jadikanlah apa yang berlaku di Palestin sekarang ini sebagai iktibar juga untuk kita. Sebab kita sekarang ada negara, kita ada negeri, kita ada tanah air. Jagalah negara negeri kita elok-elok sebab lagi 10, 20, 30 tahun tidak ada jaminan kita akan ada suasana sekarang ini kalau kita tak berusaha menjaganya daripada sekarang. Kita berdoa kepada Allah Islam akan tetap kekal, tapi Allah tidak pernah menjamin Islam tu akan kekal di bumi Pahang kalau kita tidak menjaganya. Sama-sama kita jaga. Kita jaga kita. Kita jaga kita.